البينغ دال دي واشي شوينغا تشنا دي مو يا بيشونغنا شوينغا دوكان نوغر كنا ميانا يا دوكان نوغنا شوينغا مو يا باشاكشا شنا شكري شوينغا مالك اوريجينال ديان يا بيشونا شوينا واشي مو هاتنا واشي شوينا يعني مو تيبلون شاتونا نا يا جون بيشاران يا خاي نيبو يا شاتونا مو يا كو شاجوك دكشا Aru ya duksa. Satu kah kiblong menamur pengrang. Aduh angan dia. Mana cung ni? Oi, besok saya, wakai ni buaya, ya kai, mu, besok sa, aduh, ya besok sa, gun benjuk, mu, gun benjuk, besok sa gun benjuk. Ah, wah si sudah enok. Tadi cuma nak suinga, bukan nak, bukan nak ngapnya na. Ya, hai nak bu. Kaya na biar dia dokan nak mu. Kena nak coba. Ngapnya nak na. Bukan nak. Agar nak kena mai bako. Agar nak tane buncok sumai tean. Sumai buncok. Ah, kham kai mung agar nak sumai tongje, sumai mungje. Lagi mana? Ah, kan ani tanggung di tengah tu. Mana jo? Mana jo? Ia ni betul kopi dengan. Mai bahu kan nak miaman sya? Arta? Ada agak nak miaman sya? Tiung cak nak hai?